Kita aku bercermai ni. Okay. Viewers, untuk sini, boleh nengkong. Tunjong ye. Ha? Yang I boleh pergi barok, boleh support channel. Dengan si kenduk, si bet nak tuya pung mah. Mbak punya yuk doka, sebut. All the best. Ay. Ya, okay, betul. Kini kelayuan. Hmm? John. I'd let Kaskila. Buang ya di pamplet lah sibet. Ha? Envy, ambil lang kumta. Sir kanya. Tunggu. Dengan kuai langnya.
song. Pong flop flop timing lah. Flop flop timing. Ini tengok celang akan kedok. Ngam lah pun buat apa nak. Oh bang. Kecelan jelas sih itu kejahat. Hit the next thing. Not a quadrant, I know that. Sturum hot. Okay, dah. Oh.
bongi di overhead. Sumpah jengah-jengah lah. Sedang dan. Oh no.